Yo guys, welcome to the video. Hari ni ada satu benda yang korang kena tahu juga. Sebab korang dah tahu kan, iPhone 15 dah nak dekat dah untuk dia announce sama ada dia punya event dan juga dia punya launching. Tapi apa yang menarik juga dekat sini, kita ada dapat dengar ura-ura kata yang Apple Watch akan dapat revamp yang baru. Dan series ni dipanggil series Apple Watch X. The future of the smartphone. This is iPhone X. It is the biggest leap forward since the original iPhone. And it is all screen. Untuk orang yang nak tahu, X adalah series special kata Apple untuk a decade punya products. Maksudnya kau pernah tengok iPhone X sebelum ni kan, ataupun iPhone X kalau ikutkan betul-betul kita panggil, masa mula-mula dia announce dulu. Dan perubahan yang dia bawa berbanding yang sebelum tu memang jauh sangat-sangat beza. Contohnya adalah dia pakai screen pun dah lain dah. Dia punya prosesor pun dah lain dah. Lepas tu design pun akan buatkan perubahan yang sangat-sangat besar untuk sesebuah produk tu boleh capai that threshold a decade menurut kata Apple lah. Tapi dekat Apple Watch kali ni akan terima that revamp juga. Sebab kita tahu Apple Watch dah sangat lama pakai design yang sama. Perubahan yang paling ketara kita pernah nampak in a smartwatch adalah Apple Watch Ultra. Tu pun disebabkan oleh dia punya size dah lain. Lepas tu dia punya tujuan dibuat pun Apple Watch Ultra like literally untuk orang yang nak lagi tahan lasak dan sesuai untuk buat marathon untuk pakai dalam masa 2 hingga 3 hari. Tapi untuk pengguna biasa ni tak ada kata perubahan yang boleh kata buatkan dia orang nak beli sebuah Apple Watch yang baru. So, sekarang kita akan cakap pasal a newer series tentang Apple Watch Series X kali ni. First, untuk korang nak tahu, sepatutnya tahun ni Apple keluarkan Apple Watch 9. Tapi kalau ikut balik apa yang Apple buat pada iPhone 9 tak pernah keluar pun. So, sepatutnya kali ni kita dah ada Apple Watch Series 8. Lepas tu kita akan terima Apple Watch Series X. Kalau ikutkan timeline menurut apa yang dia orang buat dekat iPhone. Tapi apa yang kau perlu tahu juga adalah Apple Watch dia tak ada Series S tau. So kalau kau kenal iPhone 3GS, 4S, 5S, 6S, 7S, 7 tak ada. Apple Watch tak pernah terima line S. So sekarang ni adakah Apple Watch Series X ni betul-betul berlaku? Sekarang ni berapa tahun dah Apple Watch dah dikeluarkan? Is it 9 years? 8 tahun? Dia masa mula-mula dia announce dulu tak silap aku adalah pada tahun 2014 dan dikeluarkan later date 2015 untuk consumer pakai. Tapi pada masa tu diorang tak decide lagi berapa kali dia nak refresh Apple Watch series tu. Sebab it's a new product, it's a first product and it's a first development untuk sebuah smartwatch. Jadi kalau ikutkan tahun, dia still lagi on 8 years mark. So tahun depan sepatutnya kita akan dapat Series X. Apple mampu untuk buat apa-apa saja untuk mempercepatkan lagi perubahan untuk design Apple Watch series. Sebab kalau dia nak ubah something drastic untuk Apple Watch series sekarang, tak masuk akal sebab dia orang dah ada Apple Watch Series Ultra untuk promote dia orang punya latest flagship untuk sebuah smartwatch. Tapi kali ni dia nak tumpu perhatian dekat sebuah series biasa, rasa macam tak perlu sangat. Sebab mungkin dia orang boleh buat macam series SE sahaja, ataupun line up untuk Apple Watch Series X sebenarnya adalah Apple Watch Series Ultra sahaja, which is naming dia tu akan totally berubah. But perubahan untuk series Apple Watch kali ni bukanlah satu yang baru. Sebab tahun lepas pun aku dah beritahu, aku dah cerita dah yang Apple akan revamp balik design rekaan Apple Watch series biasa ni. Sebab dia tak tally dengan design yang Apple Watch series sekarang ni dia keluarkan dengan Apple Watch yang dia orang jual. So untuk guna Apple Watch tu korang perlu ada iPhone, sebab tu je yang boleh tie dengan dia orang punya devices. So untuk daftar, untuk sync, untuk guna internet, sepatutnya boleh guna smartphone korang kan. Tapi bila dua produk tu macam berbeza punya design, tak rasa macam it's made for each other. So dekat sinilah sepatutnya Apple organisekan dia jadi design yang sama, nampak sama, and tak ada nampak macam kita campur-campur jenama dan juga model. One of the main features yang Apple promote dekat dia orang punya Apple Watch adalah kesihatan. So basically dia orang boleh monitor kesihatan untuk korang tahu macam mana korang punya badan okey ke tak. And sekarang dia dah pergi kepada orang kata accident punya detection.
So kalau korang dalam accident, dia boleh call ambulance ataupun call polis untuk tahu mana location yang korang berada. So literally korang akan rasa selamat bila pakai sebuah Apple Watch, betul tak? Dan Apple Watch pun kalau korang boleh detect yang korang actually berjalan tak betul. Maksudnya time tu korang dah macam huyung ke, dah mabuk ke, dah rasa pening ke, Apple Watch akan beritahu yang korang punya berjalan tu tak stabil. Feature ni memang betul-betul legit tau, ada dalam Apple Watch Series 8 kalau tak silap aku. Tapi ada rumours juga, 2 tahun dah rumours ni sebenarnya, yang Apple akan letak blood glucose sensor ada dalam Apple Watch Series terbaru. Maksudnya dia bukan just boleh detect korang punya jantung, ECG, dia boleh detect korang punya blood oxygen, tapi akan dapat detect korang punya sugar dalam darah. So maksudnya dekat sini, kalau korang tahu macam mana proses untuk tahu ataupun ambil darah tu, untuk to be able to know berapa kandungan gula dalam darah korang, perlu literally cocok jari, betul tak? Tapi tag tu macam out of reach lagi. Belum ada lagi kalau tak silap aku untuk scan sahaja, sebab kalau kita pergi dekat klinik pun dia still akan cucuk jari kan untuk tahu berapa. So sekarang ni aku akan cakap blood glucose tu agak mustahil untuk dia orang letak dalam series terbaru. Other than that, ingat aku cakap tadi yang design Apple Watch akan lain sikit kan, untuk match dia orang punya iPhone yang latest ataupun iPhone yang baru sekarang ni. Apple juga akan designkan dia orang punya Apple Watch tu akan lebih nipis daripada biasa. Maksudnya mungkin curve dekat bawah ataupun curve glass dekat bawah tu untuk detect kau punya jantung. And mungkin ada method yang lain membuatkan Apple Watch series yang baru ni sepatutnya lagi nipis. Tapi kalau tanya aku lah kan, tak kisah sebenarnya untuk size series yang baru ni untuk tebal ataupun nipis, sebab aku lagi suka jam yang tebal tau, sebab dia nampak lagi expensive and lagi manly. Mungkin untuk perempuan lain cerita lah, sebab kalau ikutkan Apple Watch series biasa ni, dia adalah sebuah jam untuk unisex. Tak laki ke perempuan ke boleh je pakai. Cuma perbezaan yang korang boleh cari pun mungkinlah material, color dan juga band yang korang pakai tu. And supposedly untuk Apple Watch yang siri baru ni juga akan match dengan architecture yang ada dalam iPhone 15. Contohnya macam kalau dia dah pakai 3nm, Apple Watch series yang baru pun akan pakai 3nm juga. Sebab kalau korang tengok perubahan chip proses dalam sebuah Apple Watch sama je. Dia orang like literally sama ada kalau tengok dekat iPad, sebelum ni dia disablekan dia punya core, tapi dia enablekan on the next series. Apple Watch yang baru pun dia orang tak cerita sangat macam mana efficient dan sebuah prosesor dalam Apple Watch. So sekarang ni Apple akan pergi terus dekat smartphone punya prosesor untuk buatkan dia orang punya Apple Watch tahan lagi lama and reacts a lot faster. Pengalaman aku pakai sebuah Apple Watch sekarang ni tak rasa dia lag, tak rasa dia starter, dan to me tak ada problem langsung in terms of dia punya OS and how fast dia orang punya react berbanding yang sebelum ni. Kalau ikut yang first gen je yang macam problem sangat-sangat, tapi yang series 8, series 7 tak rasa problematic langsung. Even Apple Watch Ultra pun tak rasa lagging pun, and never feels underpowered. Benda yang aku boleh cakapkan lagi, rumours yang Apple boleh letak sebenarnya adalah blood pressure monitoring. So kalau korang kenal contohnya macam Samsung, dia orang actually ada features blood pressuring, nak detect sama ada korang ni ada tinggi ataupun tak. Tapi dia tak bagi sekali dengan Apple Watch tu tau, ataupun Samsung punya jam tu. Kau kena connect dengan external punya accessories. So dekat sini Apple mungkin buat benda yang sama, but it's not impossible untuk Apple buat. Contohnya macam apa yang ada dekat Huawei Watch D. So Huawei Watch D literally akan ada getah ataupun gelembung dekat sini, ataupun belon dekat sini yang boleh kembang and detect kau punya darah sama ada high blood pressure ataupun tak. Aku tak nampak Apple akan buat benda tu. Akan jadi macam Samsung juga, yang mana dia orang kena connect dengan external accessories, yang mana Apple takkan jual. Mungkin ada farmasi ataupun menurut apa yang Samsung dah buat, dia orang boleh guna yang tu, boleh connect dengan tu dan dapat beritahu dalam app health dalam Apple Watch series yang baru ni. Lepas tu untuk orang yang tanya juga, patut ke tunggu untuk beli Apple Watch series yang baru ni? Bagi aku it's worth the wait, sebab dah tak lama dah, in a few weeks je lagi kalau ikutkan. So bersabarlah so that kita semua dapat tahu dulu untuk bagi tahu sama ada Apple Watch series yang baru ni okey ataupun tak. But kalau korang memang betul-betul nak sebuah jam yang fitness untuk guna untuk harian, belilah yang latest punya
Apple Watch, tapi make sure korang dapat diskaun yang banyak. Kalau tak dapat diskaun langsung, jangan beli. Pergi dekat kedai yang ada diskaun, barulah berbaloi. Sebab Apple Watch susah nak jatuh harga sebenarnya. Sebab orang memang cari untuk pakai and experience themselves. And untuk orang yang macam aku ni, rasa macam Apple Watch it's not bad dah, tak ada benda yang aku nak complain sangat pun. Cumanya kita ataupun pengguna Apple Watch ni rasa macam we'll be wanting for Apple untuk ubah design yang sedia ada, sebab tak matching dengan accessories ataupun dia orang punya iPhone ni. So better ubah Apple untuk buatkan orang rasa macam sync antara jam dengan iPhone. Macam biasa guys, leave a like, subscribe, so keep smiling, and I'll see you guys on my next video. Bye.